Bab 9, Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957. 9.1, Usaha Rundingan Kemerdekaan. Selepas Perang Dunia Kedua, usaha membebaskan negara daripada penjajahan seperti negara Mesir, India, Burma dan Filipina dijalankan melalui penentangan terhadap penjajah dan mencapai kemerdekaan. Kerajaan British menjamin bahwa mereka akan menjadikan Persekutuan Tanah Melayu sebagai negara berkerajaan sendiri dalam masa terdekat. Dengan itu, pilihan raya umum 1955 dijadikan sebagai asas pembentukan perlembagaan ke arah berkerajaan sendiri. Kepentingan rundingan kemerdekaan antara wakil raja-raja Melayu dengan wakil parti perikatan. Tunku Abdul Rahman dan wakil raja-raja Melayu menjelaskan perlunya misi rundingan di London bagi membincangkan hal keselamatan, hubungan British dan tanah Melayu, dan soal berkaitan dengan perlembagaan negara yang akan merdeka. Pada masa ini, wakil raja-raja Melayu dan wakil parti perikatan mendapat sokongan pelbagai kaum walaupun masing-masing mempunyai ideologi parti politik tersendiri. Antara pihak yang menyokong perundingan ini termasuklah E.E.C. Turai Singham, yaitu wakil orang Ceylon, ketua parti rakyat, yaitu Ahmad Bustemem, pemimpin parti negara, wakil parti buruh dan wakil kaum Serani, turut menyokong perundingan ini. Ahmad Bustemem menyeru agar rakyat menyokong usaha rombongan ke London ini. Wakil raja-raja Melayu terdiri daripada Menteri Besar Perak, Datu Panglima Bukit Gantang, yaitu Datu Haji Wahab Abdul Aziz. Selain itu, Menteri Besar Selangor, Encik Abdul Aziz Abdul Majid. Menteri Besar Johor, Datu Muhammad Said Muhammad Said. Seterusnya, Menteri Besar Kelantan, Datu Nik Ahmad Kamil Haji Mahmud. Manakala, Wakil Parti Perikatan pula terdiri daripada Tunku Abdul Rahman, Datu Abdul Razak Hussein, H.S. Lee, dan Dr. Ismail Abdul Rahman. Perkara yang dirundingkan dan disepakati dalam rombongan di London. Bagi pihak British, Ahli Majlis Eksekutif, Ketua Setiausaha dan Peguam Negara, dilantik oleh Pesuruh Jaya Tinggi dengan nasihat Ketua Menteri. Selain itu, Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu perlu memberikan ganti rugi kepada pegawai British yang diberhentikan. Seterusnya, mengadakan perjanjian pertahanan dan bantuan bersama antara Persekutuan Tanah Melayu dengan British. Berikutnya, pihak British dan Commonwealth akan memberikan bantuan seperti pertahanan kepada Persekutuan Tanah Melayu. Manakala, perkara yang dirundingkan dan disepakati bagi Perwakilan Tanah Melayu ialah menghapuskan jawatan Setiausaha Kewangan dan digantikan dengan Menteri Kewangan. Selain itu, menuntut agar Menteri Hal Ehwal Ekonomi hendaklah dalam kalangan rakyat Persekutuan Tanah Melayu. Seterusnya, menginginkan Menteri Pertahanan daripada rakyat Persekutuan Tanah Melayu menggantikan pengarah gerakan yang disandang oleh pegawai British. Berikutnya, menuntut tarikh kemerdekaan tidak lewat dari 31 Ogos 1957. Berikutnya, berunding tentang isu seruhan jaya perlembagaan, kewangan, keselamatan dalam negeri dan perkhidmatan awam. Sambutan bersejarah di Melaka. Berikut merupakan peristiwa bersejarah di Melaka, di mana rombongan merdeka diarak hingga ke Padang Banda Hilir Melaka. Saya akan bina negara Melayu. 9.2, peranan suruhan jaya perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Setelah mendapat persetujuan di London dan persetujuan raja-raja Melayu,
Kerajaan British mengumumkan pembentukan Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu atau Suruhanjaya Red. Tugas-tugas Suruhanjaya ini termasuklah membincangkan, menyusun dan merangka perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu yang merdeka. Terma rujukan Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu ialah memeriksa aturan perlembagaan yang wujud di seluruh Tanah Melayu, mengambil kira kedudukan dan martabat Ratu England dan Raja-Raja Melayu. Selain itu, memberikan cadangan terhadap perlembagaan persekutuan sebagai unit tunggal, bebas dan berkerajaan sendiri dalam lingkungan Commonwealth berdasarkan demokrasi berparlimen dengan dua dewan perundangan. Seterusnya, mewujudkan kerajaan pusat yang kuat, dengan kerajaan negeri juga mempunyai autonomi tertentu. Berikutnya, melindungi kedudukan Raja-Raja Melayu sebagai raja berperlembagaan di negeri masing-masing. Seterusnya, mencadangkan satu jawatan bagi ketua negara, yaitu yang di Pertuan Besar, kemudiannya dikenali sebagai yang di Pertuan Agong untuk Persekutuan Tanah Melayu. Seterusnya, mengadakan satu bentuk kewarganegaraan bagi Persekutuan Tanah Melayu. Selanjutnya, menjaga kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sekaum lain. Gerak kerja Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu ialah meminta cadangan daripada semua penduduk yang berminat secara bertulis atau lisan. Suruhanjaya ini menerima memorandum bertulis daripada pelbagai pihak untuk diteliti. Selain itu, meneliti kedudukan perlembagaan bagi negeri dalam persekutuan, menghadap Raja-Raja Melayu, Menteri Besar, Penasihat British dan Pegawai Negeri. Mereka juga bermesyuarat dan melawat negeri Melayu serta negeri-negeri Selat. Seterusnya, mengadakan persidangan untuk membincangkan pelbagai isu, sebanyak 118 perjumpaan diadakan untuk mengkaji dan membuat laporan, serta cadangan membentuk perlembagaan bagi sebuah negara merdeka. Anggota Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu terdiri daripada Lord Reid dari Britain sebagai pengerusi. Selain itu, Sir William Ivor Jennings dari Britain, seterusnya Sir William Mikhail dari Australia, berikutnya Hakim B. Malik dari India, dan Hakim Abdul Hamid dari Pakistan. 9.2 Peranan Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Setelah mendapat persetujuan di London dan persetujuan Raja-Raja Melayu, Kerajaan British mengumumkan pembentukan Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu atau Suruhanjaya Red. Tugas-tugas Suruhanjaya ini termasuklah membincangkan, menyusun dan merangka perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu yang merdeka. Terma rujukan Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu ialah memeriksa aturan perlembagaan yang wujud di seluruh Tanah Melayu, mengambil kira kedudukan dan martabat Ratu England dan Raja-Raja Melayu. Selain itu, memberikan cadangan terhadap perlembagaan persekutuan sebagai unit tunggal, bebas dan berkerajaan sendiri dalam lingkungan Commonwealth berdasarkan demokrasi berparlimen dengan dua dewan perundangan. Seterusnya, mewujudkan kerajaan pusat yang kuat, dengan kerajaan negeri juga mempunyai autonomi tertentu. Berikutnya, melindungi kedudukan Raja-Raja Melayu sebagai raja berperlembagaan di negeri masing-masing. Seterusnya, mencadangkan satu jawatan bagi ketua negara, yaitu yang di Pertuan Besar, kemudiannya dikenali sebagai yang di Pertuan Agong untuk Persekutuan Tanah Melayu. Seterusnya, mengadakan satu bentuk kewarganegaraan bagi Persekutuan Tanah Melayu. Selanjutnya, menjaga kedudukan istimewa orang Melayu
dan kepentingan sekaum lain. Gerak Kerja Suruhan Jaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu ialah meminta cadangan daripada semua penduduk yang berminat secara bertulis atau lisan. Suruhan Jaya ini menerima memorandum bertulis daripada pelbagai pihak untuk diteliti. Selain itu, meneliti kedudukan perlembagaan bagi negeri dalam persekutuan menghadap Raja-Raja Melayu, Menteri Besar, Penasihat British dan Pegawai Negeri. Mereka juga bermesyuarat dan melawat negeri Melayu serta negeri-negeri Selat. Seterusnya, mengadakan persidangan untuk membincangkan pelbagai isu, sebanyak 118 perjumpaan diadakan untuk mengkaji dan membuat laporan, serta cadangan membentuk perlembagaan bagi sebuah negara merdeka. Anggota Suruhan Jaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu terdiri daripada Lord Reid dari Britain sebagai pengerusi. Selain itu, Sir William Ivor Jennings dari Britain, seterusnya Sir William Mikhail dari Australia, berikutnya Hakim B. Malik dari India, dan Hakim Abdul Hamid dari Pakistan. 9.3 Langkah Penggubalan Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu yang Merdeka. Langkah penggubalan Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu ialah 131 memorandum bertulis diterima daripada pihak Raja-Raja Melayu, parti politik, badan awam dan orang perseorangan untuk dipertimbangkan. Memorandum daripada pihak Raja-Raja Melayu. Raja-Raja Melayu mengemukakan memorandum baginda sendiri. Antaranya, baginda mencadangkan supaya persekutuan yang merdeka mempunyai seorang ketua negara yang dikenali sebagai Yang Dipertuan Agong. Selain itu, Yang Dipertuan Agong harus dipilih oleh Raja-Raja Melayu berdasarkan kekananan. Tempo jawatan yang dicadangkan sebagai Yang Dipertuan Agong ialah 5 tahun. Yang Dipertuan Agong boleh meletakkan jawatan dengan persetujuan Majelis Raja-Raja. Seterusnya, Raja-Raja Melayu melindungi kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sekaum lain. Memorandum daripada parti politik dan pihak awam. Soal kewarganegaraan. Parti Perikatan menyuarakan cadangan melalui Testament Amanah Politik Perikatan. Semasa menyediakan memorandum ini, terdapat perbezaan pandangan tentang isu Josoli dalam Parti Perikatan, yaitu beberapa pihak dalam AMNO menolak pemberian kewarganegaraan Josoli. Selain itu, Dewan Perniagaan Melayu memohon mengetatkan soal kewarganegaraan. Seterusnya, Persatuan Dewan Perniagaan Cina Semalaya menggesa Suruhan Jaya membuat peruntukan bagi kewarganegaraan menerusi kelahiran. Berikutnya, masyarakat India menuntut kedudukan kewarganegaraan mereka diteliti. Selanjutnya, masyarakat Serani mahu hak mereka dipertahankan. Seterusnya, bahasa dan pendidikan. Memorandum daripada MCA menuntut supaya semua sekolah yang ada daripada aliran bahasa Inggris atau vernacular perlu diteruskan. Selain itu, memorandum juga mencadangkan supaya semua sekolah kebangsaan mempelajari bahasa Inggris, Melayu, Cina dan Tamil. Selain itu, langkah penggubalan Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu ialah Suruhan Jaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu telah mengeluarkan draft perlembagaan. Draft perlembagaan tersebut ialah meneruskan sistem kerajaan persekutuan dengan negeri mempunyai kuasa tertentu. Selain itu, sistem kewarganegaraan berasaskan jus soli kepada semua yang lahir di tanah Melayu. Seterusnya, kedudukan istimewa orang Melayu diteruskan. Berikutnya, raja-raja diterima dengan konsep raja berperlembagaan
dengan seorang yang di Pertuan Agong dipilih bagi Persekutuan Tanah Melayu. Seterusnya, sebuah parlimen dengan dua majelis mesyuarat, yaitu Dewan Negara dan Dewan Rakyat dibentuk. Seterusnya, reaksi terhadap draft perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Reaksi terhadap draft perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu ialah terdapat ahli UMNO yang tidak bersetuju dengan konsep jus soli kerana bimbang kedudukan istimewa orang Melayu akan tergugat. Agama Islam mestilah diakui sebagai agama rasmi. Bahasa Melayu dijadikan sebagai bahasa rasmi. Selain itu, Parti PAS pula mengkritik soal kewarganegaraan yang dianggap tidak menjaga kepentingan orang Melayu dan mahu kedudukan agama Islam menjadi asas pemerintahan negara. Selain itu, menuntut bahasa Melayu dijadikan bahasa rasmi. Seterusnya, Datuk On Jaafar dari Parti Negara menolak syarat kewarganegaraan yang longgar. Hal ini mendorong Parti Negara, PAS dan Parti Rakyat mengadakan Kongres pada 4 Mei 1957 hingga 7 Mei 1957 untuk membincangkan draft perlembagaan ini. Berikutnya, terdapat juga sebagian daripada pertubuhan masyarakat Cina ingin menjadikan bahasa Mandarin sebagai bahasa kebangsaan. Sementara itu, MIC mahukan syarat kewarganegaraan dan penggunaan bahasa Tamil diberikan perhatian. Berikutnya, pada 9 Mei 1957, Tunku Abdul Rahman, Datuk Abdul Razak Hussein, Ong Yoklin, dan Viti Sabantan berlepas sekali lagi ke London untuk berbincang dengan kerajaan British tentang isu kewarganegaraan dan beberapa isu yang belum muktamad. Beberapa perubahan dan pindaan dibuat pada draft perlembagaan. Langkah seterusnya, hasil pindaan disembah perkenan dan dibincangkan dalam majelis raja-raja. Berikutnya, draft ini kemudiannya dibawa ke majelis perundangan persekutuan untuk dibentangkan dan dibahaskan pada 10 Julai 1957 hingga 11 Julai 1957. Selanjutnya, draft perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu akhirnya diluluskan oleh Parlimen British di London dan kemudiannya diluluskan oleh Majelis Perundangan Persekutuan pada 27 Ogos 1957. Dengan lulusnya rang undang-undang ini, maka Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 berkuat kuasa secara rasminya pada 31 Ogos 1957. 9.4 Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu. Perjanjian ini ditandatangani oleh Raja-Raja Melayu dengan Sir Donald MacGillivray bagi pihak Baginda Queen Elizabeth II di King's House, Kuala Lumpur. Perjanjian ini dijadikan asas pembentukan Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957. Intipati Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1957 ialah pengamalan raja berperlembagaan dan sistem demokrasi berparlimen. Pemilihan seorang raja sebagai yang di-Pertuan Agong yang dilantik dalam kalangan Raja Melayu setiap 5 tahun sekali merupakan satu keistimewaan. Selain itu, kewarganegaraan. Setiap orang yang dilahirkan dalam persekutuan pada atau selepas hari merdeka akan menjadi warga negara. Kewarganegaraan diberikan dengan 3 cara. Pertama, melalui penguatkuasaan Undang-Undang Perkara 14. Kedua, memohon didaftarkan sebagai rakyat Perkara 15. Dan ketiga, memohon untuk menukar kewarganegaraan atau naturalisasi Perkara 19. Selanjutnya,
seterusnya kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sekaum lain. Perjanjian Persekutuan menjaga kedudukan istimewa orang Melayu. Walaupun semua rakyat Persekutuan Tanah Melayu mempunyai hak serta kewajiban yang sama, rakyat keturunan Melayu diberikan beberapa keutamaan dengan mengambil kira status mereka sebagai rakyat asal Tanah Melayu. Namun begitu, hak untuk masyarakat lain tetap dipelihara dan dilindungi. Selanjutnya, kedudukan agama Islam. Agama Islam sebagai agama persekutuan dan agama lain boleh diamalkan dengan aman dan damai di negara kita. Berikutnya, kedudukan bahasa Melayu. Dalam perjanjian persekutuan ini, bahasa Melayu diiktiraf sebagai bahasa kebangsaan. Selain itu, bahasa Melayu dijadikan bahasa pengantar dan bahasa komunikasi.